selesai kami pusing sekitar bandar Old Town dekat Ohrid, dan kami diberi peluang, saya juga dibawa oleh pihak Emirates Travel Tours untuk naik sebuah cruise untuk melawati sekitar Tasik Ohrid. Adakah kalian maklum bahawasanya Tasik Ohrid ini merupakan antara tiga tasik yang tertua dan terdalam di dunia? Salah satu sekitar tasik yang paling dilawati ataupun paling untuk dilawati di dalam dunia, iaitu Tasik Ohrid. So, siapa-siapa yang menjalani trip ke Balkan, khususnya bersama Emirates Travel & Tours, ini adalah peluang keemasan untuk merasa satu kenikmatan melawati sekitar Tasik Ohrid. Tasik Ohrid merupakan sebuah tasik yang tertua di dunia, salah satu di antara tiga yang tertua di dunia dan terdalam di dunia. Dan sebab itu juga Tasik Ohrid ini merupakan salah satu destinasi jejakan sebenarnya dikatakan orang ramai, iaitulah destinasi jejakan Raja Zulkarnain. Namun begitu, adakah ianya benar? Kalau nak tahu lebih lanjut, bersama dengan saya dalam Jejak Raja Zulkarnain. Bismillahirrahmanirrahim. Sidang hadirin semua, dalam satu hari ini kita cuba menjejak Raja Zulkarnain. Kita dah lalui beberapa buah negara, iaitu Albania dan juga Macedonia. Dekat Albania, iaitu salah satu tempat yang disebutkan sebagai ibu negaranya, iaitu Tirana. Dekat situlah tempat yang mana kita persoalkan tentang Skander Beg, adakah beliau merupakan Iskandar Zulkarnain. Namun begitu, hasil daripada amatan saya, Skander Beg ni merupakan seorang tentera atau seorang gubernur sahaja dalam pemerintahan kerajaan Turki Osmaniyah yang telah pun membelot ataupun mengkhianati, lantas menjadi pemberontak yang menyebabkan kerajaan Turki Osmaniyah itu hancur kerana dia adalah pelopornya, dan dialah yang telah membunuh sultan dan juga pemerintah-pemerintah dan juga bala tentera ketika dalam pimpinan kerajaan Turki Osmaniyah yang dipimpin oleh Skander Beg dengan nama Islamnya, iaitu Iskandar Beg. Selepas tu kita menyusul pula ke Macedonia, iaitu sekarang ni kita berada dekat Old Town yang berhadapan ataupun berdekatan bersebelahan dengan Tasik Ohrid. Dan kedua-dua tempat ni juga merupakan tempat yang seringkali disebut atau terkaitnya dengan Iskandar Zulkarnain, iaitulah salah satu figure yang tidak lari kaitan dengan Raja Zulkarnain, iaitulah Alexander the Great. Di sinilah tempat lahirnya Alexander the Great, dan di Tasik Ohrid yang kita lalui tadi itulah merupakan tempat yang dikatakan tempat pusingan atau tempat tinjauan Alexander the Great juga. Tapi setakat ni kita masih lagi belum jumpa satu jawapan yang pasti tentang Raja Zulkarnain. Kita kena teruskan lagi proses menjejak Raja Zulkarnain. Besok kita akan ke Skopje, merupakan salah satu tempat yang dikatakan memiliki patung ataupun satu tugu yang disebutkan dengan namanya Alexander the Great, yang seringkali dikatakan merupakan jolokan atau calon-calon yang terkait rapat dengan Raja Zulkarnain. Namun begitu, adakah benar bahawasanya Alexander the Great merupakan Iskandar Zulkarnain? Bersama dengan saya, kita menjejaki empayar Raja Zulkarnain.